amigos. Da. Entah, kata first game kena kencing. Dah first game ke bangang? Eh, dah first game dah. Dah tu ke pun. Goal dah dia. Mana lah? Unjust babi. Tak boleh lisa macam mana? Eh, bar! Dah mati, jangan tak. Jangan top. Haa, jangan pergi kentok lah. Oh, wah, ni pun ni. Eh, lady. Eh, ramai siap top. Free top lah. Eh, top gila ramai. Tak keluar apa? Hai. Budak tu pun main kuda. Udah kena ambil kuda kau. Kenapa dah? Budak tu pun main kuda. Babi dah putih. Wah, wow, semua main camper eh. Tunggu kan. Tak sampai free ke? Budak bodoh kan. New ni apa? Eh, tiba top ke. Tolong lah top batuk ke. Nice.
Hai. Bodoh dah sampai free top. New tu apa? New next YYYS. Hai, sudah ni. Teammate squid. Eh, pula kanan. Tak tempat nak menganan. Mati ah. Eh, tunggu dah. Ya Allah, apa kau ambil budak ni? Weapon.